Okay, assalamualaikum guys. Dah lama tak buat video. Hari ni kita main hobi baru eh. Ni. Ni baru orang ada lagi kat sana kan? Ha, kau tunggu je kita sampai kat sana dataran. Oh, yeah. Siapa dia? Bayar rakam eh. Ya, ini kita main ni hobi baru. Kita main nak tunjuk sikit. Oh, ya. Rik, apa sangat? Apa? Eh, ni yang tim sini bila gerak? Ha? Yang tim sini bila gerak? Oh, tak saya lagi dah lupa. Kau dah tutup. Kena ada towing kan seorang? Ha, kau orang kena beli towing. Kereta dah ramai benar. Jom. Oh, dia beli towing kan. Saya cari apa ni? Macam sial lah. Amin, ni masing-masing cari apa ni? Ada seorang member ni kan, kita kontrol dia, tercabut pula skru. Skru macam cari. Benda dah lalu lah. Aduh eh. Cari semua. Tu dia. Cik, tu lagi tengok cik eh. Game dah tamat. Aku dah habis bateri. Game semua dah tamat. Nanti sambung lepas malam raya. Lepas raya lah.